Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Seperti yang telah direncanakan, kita akan mulakan sharing ilmiah secara online untuk para jururawat di Malaysia. Kita akan ketengahkan topik yang berkaitan dengan tugas-tugas jururawat serta bidang perubatan. Pada hari ini, topik kita adalah venipunctures. Kita akan berdiskusi menggunakan bahasa Malaysia, bahasa Inggeris serta menggunakan medical terms supaya mendapatkan kefahaman yang lebih tepat. Dari segi definition, venipuncture ni adalah untuk mendapatkan IV access. Penggunaan dia adalah untuk IV terapi dan untuk mendapatkan sampel darah vena. Okay, kalau untuk IV terapi, biasanya kita nak serve patient dengan hydration, kita nak bagi IV fluids ataupun kita nak bagi ubat-ubat kemoterapi melalui IV. Kita nak bagi ubat-ubat misalnya antibiotik, painkiller atau mungkin sedation. Okay, kalau untuk buat sampling, memang ada sampel yang diperlukan daripada darah vena. Okey, langkah-langkah dia ada 5. Untuk venipuncture, kita perlu identify lokasi kita nak cucuk. Kita perlu buat tourniquet untuk mendapatkan akses yang lebih mudah. Mesti tidak lupa untuk melakukan skin prep ya, untuk bersihkan kawasan yang kita nak cucuk. Dan prosedur itu sendiri, venipuncture dan seterusnya adalah hemostasis, di mana kita hentikan aliran darah selepas kita selesai cucuk. Preferred sites untuk venipunctures. Okay, biasanya di lipatan lengan ataupun cubital fossa. Okay. Yang teratas kedudukan yang paling kerap kita cucuk adalah median cubital vein. Yang kedua adalah cephalic vein dan yang ketiga adalah basilic vein. Untuk median cubital vein ini, dia adalah vein yang boleh kata besar dan mudah kita identify. Okay. Dia tak berapa mudah bergerak, tidak running, jadi untuk mendapatkan akses adalah mudah. Okay. Cephalic vein biasanya jadi lebih susah sikit terutama pada warga emas kalau skin elasticity sudah mula berkurang. Dan untuk basilic vein, kerana kedudukannya tepi dan sangat rapat dengan arteri, kalau kita cucuk terlebih dalam, kita mungkin akan tercucuk arteri. Jadi perlu hati-hati kalau kita cucuk basilic vein. Okay. Ini adalah gambar rajah. So macam yang kita cakap tadi, ada median cubital vein yang paling kerap kita cucuk. Dia besar dan mudah kelihatan. Akses dia adalah mudah. Okey, cephalic vein sedikit rani pada warga emas dan basilic vein di mana kedudukannya sangat dekat dengan arteri. Okey, ini adalah vein di bahagian tangan, dorsal ya. Kalau kita tengok betul-betul, kita akan dapat identify yang mana satu yang mudah untuk dapat akses. Okay. Sekarang ni dimudahkan lagi dengan adanya vein finder. Okay. Dekat Malaysia sudah ada di hospital, kebanyakannya di hospital swasta, mudah urusan untuk mencari vein dan melakukan venipunctures. Kita lakukan tourniquet untuk menghalang venous return supaya aliran darah balik tersekat sedikit supaya akses untuk venipuncture mudah kelihatan dan mudah kita dapat. Tapi bila buat tourniquet ni, kita kena pastikan dia tidak terlalu ketat sehingga menghalang aliran darah arteri balik ke jantung. Okay. Kedudukannya biasanya 7 hingga 8 cm di atas site untuk venipuncture dan duration ya, jangka masa untuk tourniquet ni seharusnya kurang dari 1 minit. Ini adalah untuk mengelakkan hemoconcentration. Terutama kalau kita nak ambil sampel darah, kita nak hantar lab untuk FBC misalnya. Kalau ada hemoconcentration, kita punya keputusan darah tidak tepat. Okay. Dan kita biasanya kalau kita buat tourniquet, kita akan suruh pesakit genggam dan lepas tangan dia. Yang ini adalah untuk menggalakkan lagi aliran darah ke dalam vein yang kita nak cucuk tu. Okay. Kalau misalnya kita tepuk-tepuk secara gentle, reasonable. Tak boleh tepuk terlampau kuat sebab kalau pesakit yang ada fragility pada vein, pecah vein tu nanti akan jadi hematoma. Jadi gentle tap saja sudah cukup sebenarnya.
Untuk pesakit bayi ataupun kanak-kanak, kadang-kadang mungkin kita boleh pakai warm compress, terutama kalau dalam ruangan yang tertutup dan menggunakan air condition. Kalau sangat sejuk, kalau misalnya ada vasoconstriction, bila kita letak warm compress akan ada vasodilatation, akan mudah untuk kita identify vein yang kita nak cucuk. Dan kita kena pastikan kalau kita cucuk, kedudukan lokasi yang kita nak cucuk tu berada di bawah ataupun lebih rendah daripada kedudukan jantung. Okey, kalau pasien duduk, pastikan tangan lebih rendah daripada level jantung. Kalau pasien berbaring, kita pastikan kalau support tidak terlalu tinggi hingga lebih tinggi daripada jantung. Ini adalah jarum yang kita gunakan untuk venipunctures. Kalau kita nak ambil sampel, biasanya kita perlukan needle dan syringe. Okey, ada nama pada kedudukan jarum yang berbeza. Jarum tip dia yang berbentuk bujur tu dinamakan bevel, dan biasanya tip yang kita cucuk tu adalah yang tajam dan bukaan dia menghadap ke atas. Okey, bukan ke bawah. Kita boleh gunakan vacutainer di mana kita punya sampel yang kita collect akan terus masuk ke dalam tiub. Okay. Kalau kita nak dapatkan IV access, intravenous access, kita gunakan infusion set lah. Needle insertion pada venipunctures. Okay, pada gambar rajah ni kita tunjukkan keadaan yang mungkin terjadi waktu kita cucuk pesakit. Okay. Bila kita masukkan jarum, hujung jarum tu dinamakan bevel. Okay, yang menghadap ke atas sepatutnya adalah posisi yang betul jarum tu masuk ke dalam vein. Okay. Hujung yang paling tajam tu yang akan masuk dulu. Okay. Itu adalah cara yang betul. Bila kita masuk cukup sampai ke dalam vein, aliran darah keluar dan kita tarik melalui needle tu adalah lancar. Tapi kalau misalnya masuk dan dia kena dinding vein, macam pada gambar rajah B, aliran darah masih akan tersekat, kita masih tidak akan dapat sampel. Dan pada gambar rajah C, dia masukkan terbalik, bevel tu menghadap ke bawah. This is the wrong way to insert a needle. Jadi bila masuk ke bawah, kalau bevel tu melekat pada dinding vein, aliran darah tidak akan dapat lalu dengan lancar. Okay. Pada gambar rajah D, yang ini terlebih cucuk. Needle went through and through. Keluar daripada vein. Dia dah masuk, lepas tu terlebih cucuk sampai terkeluar. Of course, bila bevel yang terbuka tu tidak duduk dekat dalam vein, aliran darah tak dapat melalui needle. Okay. Kalau pada E, okay, jarum dah masuk sikit, dia tak masuk semua bevel dekat dalam vein, jadi sebahagian darah yang boleh lalu dekat dalam jarum tu akan keluar pergi dekat surrounding tissue hingga menyebabkan hematoma. Okay. Sometimes ini adalah kejadian yang berlaku, jarum masuk sikit, separuh dekat dalam vein, bevel tu, separuh lagi bevel berada dekat tissue. Tapi ada sesetengah pesakit memang dia punya vein adalah fragile. Bila kita cucuk je, dia terus pecah dan darah terus keluar dekat surrounding tissue. Ini yang akan menyebabkan hematoma. Okay. Untuk gambar rajah G, ini adalah pada vein yang collapse. Okay. Vein yang collapse ni sometimes berlaku pada hypovolemic shock. Patient berlaku dalam keadaan shock, dia punya volume darah berkurang dalam badan, akan berlaku vasoconstriction. Jadi, bila jadi macam ni, kita cucuk, kita sangat susah nak dapatkan aliran darah. Gambar rajah F ni adalah kalau tisu elasticity sudah berkurang. Biasanya pada warga emas. Jadi dia bergerak. Kita kena fixkan vein yang kita nak cucuk, baru kita mula introduce secara betul dan benar. Bevel berada di atas, masuk ke dalam vein, pastikan tidak bergerak vein tu, baru kita dapat aliran darah ke dalam jarum. Perbandingan antara darah vena dan arteri supaya kita tahu kita punya prosedur venipuncture adalah betul, kita dapat akses yang betul, kita dapat sampel yang betul. Okay. Bila kita lihat warna untuk darah vena, dia berwarna merah gelap, sedangkan darah arteri berwarna merah terang. Okay. Darah vena tidak ada pulsation.
tidak ada denyutan, tapi darah arteri dia akan sampel kita akan nampak pulsating, dia berdenyut sama dengan denyutan nadi pesakit. Okey. Untuk vein, saluran darah vena ni dia ada valve. Kita boleh rasa ada bulat-bulat biji-biji dekat sepanjang vein kalau kita identify vein tersebut. Okay, kalau arteri biasanya tidak ada valve. Okay. Dari segi lokasi, vena adalah superficial dan deep, maknanya dia dekat dengan permukaan kulit pun ada, dalam pun ada. Tapi kalau arteri biasanya kedudukan dia adalah dalam dan dikelilingi oleh otot. Venipuncture procedure. Ini kita tunjukkan steps ya, langkah-langkahnya. Okay. Di gambar rajah A, kita lakukan tourniquet dan kita locate vein. Kita identify vein yang kita nak cucuk. Okay. Di gambar rajah B, kita clean. Kita gunakan alcohol swab, kita gunakan outward rotation di mana kita bersihkan daripada bahagian dalam, lepas tu bulatan dia makin besar keluar. Okay. Kita benarkan kering dengan sendiri, tak ada tiup, tak ada kipas. Kita tak sentuh lagi sebab kita tak nak contaminate site yang kita dah bersihkan menggunakan alcohol swab. Okay. Pada gambar rajah C, kita anchor vein. Maksudnya kita pastikan vein ni tidak bergerak dan kita mula masukkan needle untuk kita dapatkan access vein tersebut. Okay. Untuk gambar rajah D, kita mula isikan tube. So kalau kita pakai vacuum thinner, bila kita dah masukkan jarum ke dalam vein, kita dah lakukan venipuncture, kita attachkan tube untuk dapatkan sampel. Okay, kalau kita misalnya dapatkan akses untuk IV therapy, kita dah boleh connect dengan tube untuk disambungkan dengan ubat yang diperlukan. Okay. Sudah selesai, kita release tourniquet, baru kita keluarkan needle. Okay. So release dulu tourniquet pada gambar rajah E, baru kita keluarkan jarum dan kita lakukan hemostasis di mana kita letak cotton, kita letak plaster supaya perdarahan berhenti, tidak terus mengalir. Apa yang kita nak buat kalau bila kita cucuk kita tak dapat darah? Okay. Jadi kita kena check balik position. Kita kena check balik tube vacuum ke tidak. Okey. Kena ada backup tube berdekatan. Kena ada backup peralatan berdekatan. Mungkin extra needle, extra swab, extra plaster and cotton. Okey. Kita check balik kita punya posisi jarum dan kita kena faham venipunctures ni adalah kemahiran. Jadi lebih banyak kita lakukan, kita akan jadi lebih mahir. Jadi proses tu perlu berjalan, perlu lebih banyak praktis, perlu lebih banyak exposure. Okey, jangan mudah putus asa dan kalau misalnya kali pertama gagal, get a good composure and try again. Mungkin kita cari alternative site, tangan yang satu lagi misalnya. Okey. Tukar needle yang baru sebab needle kalau kita dah cucuk dia biasanya dah kurang tajam dan needle yang kurang tajam dia biasanya sakit bila dia nak masuk dekat dalam kulit. And also kita kena consider ada contamination daripada skin. Walaupun kita dah swab tadi kita dah cucuk, kita kalau boleh jangan pakai lagi, kita tukar needle yang baru. Okay. Sangat-sangat dianjurkan percubaan hanya 2 kali. Kalau misalnya 2 kali juga gagal, saya sarankan panggil orang yang sudah lebih mahir. Kita tunggu peluang di pesakit yang seterusnya untuk kita lakukan venipuncture lagi. Okay. Okay. Kalau berjaya, alhamdulillah, kita cucuk, kita dapat ambil darah, kita dapat insert granula. Okay. Pastikan kita selesaikan tugas kita, kita clear up, buang semua peralatan yang pakai buang, bersihkan tray. Okay. Glove kita remove, kita basuh tangan. Okay. Kalau kita ambil sampel, pastikan label sampel tersebut dengan nama pesakit yang betul. Di situ juga kita dah lakukan labeling pada tube sampel. Dan pastikan sampel ni kita hantar ke lab. Okay. Kita ucapkan terima kasih kepada pesakit. Kita pastikan keadaan dia baik-baik saja. Sudah ada hemostasis, tak ada darah yang mengalir lagi dan tourniquet kita dah remove. Okay. Dan documentation maksudnya kita
dokumenkan prosedur yang telah kita lakukan. Okey. Okey, itu saja pada hari ini. Terima kasih kerana telah meluangkan masa dan belajar tentang venipuncture. Kita bertemu lagi di video yang akan datang, insya-Allah. Assalamualaikum.